Hari ni suami saya nak make upkan saya. Hari ni kita nak make up simple-simple je. Ni cara saya. Hari ni pakai sunscreen je lah. Apa kena tudung? Tapi kena tudung Alah, jangan marah. Tak baik tahu marah. Saya nak susah nak iron tadi. Abang tahu tak iron tadi nasib baik tak lekat kat tudung ni. Dah tahu. Lepas tu Kenapa nak kena pakai foundation apa semua? Pakai sunscreen je kan boleh. Lepas tu dah lah susah nak cari colour tudung hari ni. Nak matching dengan colour mustard ni. Muka saya kan cantik. Kenapa nak pakai foundation? Tu yang ni kan colour ni dah lah susah nak dapat. Lepas tu abang okay. kenakan dengan ni. Nasib baik saya tak pakai foundation. Abang tahu tak sekarang ni macam mana nak hilang ni. Saya tak suka tau dia nampak putih-putih macam tu sebab nanti dia punya bentuk tak habis. Bibir? Nanti bentuknya tak jadi. Nampak ni nampak kita ni dah lama tak shopping dah. Bencon lah bawa saya shopping lah. Saya dah lama tak beli tudung baru, baju baru. Baju saya dah tak ada. Lama hari dah ni asyik pakai baju hari ni je. Okey, boleh. Ni dekat mekat tudung juga ni. Memang aku tak nak keluar. Jangan gerak. Jangan kena kat tudung Abang kan. pakai 5 layer ni. Pakai 5 layer, pakai 5 layer ni. Tengok ni nasib baik tak kena kat tudung. Kalau kena kat tudung tadi. Sekarang ni sunscreen tu bagi hilang dulu. Sunscreen tu bagi hilang dulu. Hilangkan sunscreen dulu. Hilangkan kat tudung tu. Kalau tak nanti muka saya dia tak ada bentuk je tak. Tudung ni jangan dia comot sikit je dekat bahagian oning ni. Kalau ada comot sikit kat bahagian oning ni memang tak cantik tau muka. Muka tu dia jadi bulat, jadi bujur, jadi telur. Cuba tengok dia bentuk tudung ni. Sekejap. Nampak ni bila dah kena sunscreen dia berlipat tau dekat sini. Nampak dia berlipat jadi belon-belon kan. Bibir nak pakai ombre. Tudung ni susah nak ni Lepas tu ni sekarang tak untuk ni sepatutnya untuk ungkuh panjang tu takkan nak buat ungkuh bulat macam ni dah tak boleh lepet dah ni. Come on. Apa sikit sangat ombre ni. Ni ni ada belon-belon ni. Semua sunscreen tadi. Kan cantik je tak pakai foundation apa semua, pakai sunscreen je. Dah lah